Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda, kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini, daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. 1, 2, 3. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia. Berita terkini daripada malaysiakini.com. Bertarik 28 September 2022. Bertajuk RM 2.23 bilion ringgit Malaysia dimasukkan ke akaun Najib oleh syarikat berkait Jolo Putra Faisal. Berita penuh kes 1MDB. Seorang pegawai bank memberitahu Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini bahawa RM 2.23 bilion telah dimasukkan ke dalam akaun peribadi Datuk Seri Najib Tun Razak dari 2011 sehingga 2013 oleh tiga pihak termasuk dua syarikat yang dikaitkan dengan ahli perniagaan dalam buluan Lotek Jo atau Jolo. Ketua Pasaran Modal Perbankan Persendirian M-Bank Yap Wai Kiat, 57 tahun berkata, kedua-dua syarikat itu iaitu Blackstone Asia Real Estate Partners dan Tenor Finance Corp telah mendepositkan sebanyak RM 2.2 bilion ringgit Malaysia ke dalam akaun bekas Perdana Menteri itu yang berakhir dengan nombor 694 melalui 11 transaksi pada tahun 2012 dan 2013. Beliau berkata, selain syarikat itu, Najib turut menerima 60.6 juta daripada Putra Faisal bin Turki Bandar Al Saud melalui dua transaksi pada Februari dan Jun 2011. Saksi pendakwaan ke-38 itu berkata demikian ketika membaca pernyataan saksinya semasa pemeriksaan utama oleh Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Mustafa P. Kunyalam pada perbicaraan rasuah dan pengubahan wang haram Najib membabitkan 2.3 bilion ringgit Malaysia milik One Malaysia Development Berhad 1MDB. Yang terlibat dalam sebut harga, kadar pertukaran asing bagi kiriman wang masuk atau keluar pada ketika itu berkata beliau telah diarahkan oleh pengurus perhubungan M-Bank yang mengendali akaun Najib, Joanna Yu Gingping, untuk membantu dalam perkara berkaitan pertukaran asing di bawah bahagian pasaran untuk akaun tersebut. Katanya, maklumat mengenai wang masuk ini telah disampaikan oleh bahagian kiriman wang kepada saya dan pengurus perhubungan Najib iaitu Joanna Yu yang membolehkannya memaklumkan kepada pelanggan bahawa terdapat wang masuk ke dalam akaun Najib. Joanna Yu mengarahkan saya supaya melaksanakan penukaran wang daripada dolar AS kepada ringgit selepas dia mendapat kelulusan daripada pelanggan Najib. Selepas itu, jabatan saya melakukan apa yang perlu dengan memasukkan data yang diberkaitan ke dalam sistem yang dipanggil MURAX di mana pertukaran dilakukan mengikut kadar yang dipersetujui seperti dalam kontrak. Kemudian, pihak saya menghubungi bahagian kiriman wang dan memaklumkan nombor kontrak dan kadar pertukaran. Berkenaan dengan transaksi ini, jabatan saya bertindak mengikut arahan oleh Joanna Yu kepada saya selepas dia menerima arahan daripada pelanggan, jelasnya. Najib, 69 tahun, berdepan 4 pertuduhan menggunakan kedudukan beliau untuk memperoleh rasuah berjumlah 2.3 bilion daripada dana 1MDB Funds dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabitkan jumlah yang sama. Perbicaraan di hadapan Hakim Datuk Colin Lawrence Sekura bersambung esok. Kita jumpa lagi. Denyut Nadi, suara rakyat terus bergema di channel ini. Bye-bye, Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Ha.
ada banyak artikel menyatakan bahawa antara punca Zahid Hamidi dibebaskan oleh mahkamah, hakim yang arif lagi bijaksana, adalah kerana kegagalan dan kelemahan daripada pihak pendakwaan. Kerana itu, tuan-tuan dan puan-puan, berlegarlah banyak teori baru, cadangan baru. Antara cadangan yang pasti ditakuti oleh Najib Razak adalah Gopal Sriram ganti pihak pendakwaan. Seperti Najib Razak mengganti peguam bela pada saat-saat akhir. Jadi ada netizen mencadangkan gantikan pihak pendakwaan itu kepada Gopal Sriram. Gopal Sriram yang telah berjaya di dalam kedua-dua kes, iaitu Najib Razak dan Rosmah Mansur, dua-dua berjaya dikalahkan. Jadi apa pendapat kamu ya? Pertama, pendapat kamu, adakah boleh Gopal Sriram gantikan pihak pendakwaan ini? Pertama, kalau boleh, kamu setujukah kalau Gopal Sriram tukar pihak pendakwaan dan apabila di Mahkamah Rayuan nanti seterusnya ialah Gopal Sriram yang membuat tim baru. Itu yang pertama. Kedua, apa perasaan Zahid Hamidi kalau Gopal Sriram ganti jadi ketua pendakwaan? Di sinilah tidak tahu macam mana. Jadi kalau Gopal Sriram yang tukar, saya fikir Zahid Hamidi akan juga bertindak seperti Najib Razak, seperti Rosmah Mansur yang mati-matian berulang-ulang kali mahu supaya Gopal Sriram digugurkan daripada kes. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, Saya fikir adalah menjadi satu yang amat menjadi mimpi buruk ngeri bagi Zahid Hamidi kalau Gopal Sriram dan pasukan Gopal Sriram yang berjaya memastikan Najib Razak daripada Mahkamah Tinggi sampai Mahkamah Persekutuan kalah. Begitu juga dengan Rosmah Mansur, di Mahkamah Tinggi dia juga kalah. Jadi adakah Gopal Sriram akan mengambil tindakan untuk bertindak sebagai pendakwaan? Kita nantikan bersama-sama, sebab itu baru teori dan cadangan daripada netizen. Saya tiada masalah, siapapun hantam saja, yang penting hakim adalah arif bijaksana. Apapun keputusannya memang terbaik. Dia punya alasan penghakiman tadi pun memang sangat-sangat logik. Sangat betul. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, hormati keputusan mahkamah, hormati keputusan hakim, jangan meroyan. Waktu menang seronok, sekali kalah meroyan habis. Hentam itulah, hentam ini. Tapi waktu menang, mana? Okey, kita jumpa lagi. Denyut Nadi, Suara Rakyat, bergema di channel ini. Bye-bye.